Kalau boleh salam lah, kalau tak ada salam tak apalah. Kalau sama jantina tu, alhamdulillah boleh salam. Sesiapa yang rasa tak boleh salam tu tak apa, pakai sarung tangan tak apa. Salam ya. Okey. Sekarang saya nak tutup mata. Ini kawan-kawan sebelah ni kan. Kita dah skip 20 tahun. Boom. Dah skip 20 tahun. Sekarang ni 20 tahun kemudian. 20 tahun akan datang. So buka mata. Okey, salam balik kawan sebelah. Kita jumpa 20 tahun tak jumpa. Ah, macam tu je. Macam tu je. Okey. NLP dia akan buat you jadi kawan you yang mungkin you baru kenal jadi macam 20 tahun kenal. Sebab apa? Kita dah manage kita punya wave tu in favor of us. Ha, itu tujuan NLP. Yeah? Ha, lepas ni kita nak salam juga, tapi salam dengan dengan apa benda ni? Ada pernah tahu, ada tahu dah. Update lagi lagi. Smile. Lagi? Excited. Ha? Betul ke? Itu enthusiasm. Salah. Dia, satu je betul. Smile dia betul. Siapa boleh try? Expression salah. Salah apa ni? You tahu sex je. Semua orang tahu sex. Untuk mata pun tahu sex. Okay, now salam, smile with eye contact and excitement. Salam balik. Salam dengan eye contact dengan excitement. Baru betul. Yeah? Andaikan itu adalah client-client you in the future. Without this, without sex, you cannot have a relationship, betul? Jangan ingat sex dah satu, tapi ini semua dewasa kan? So, saya kenalkan benda tu supaya ingat. Apa yang saya cakap tu, sebenarnya part of NLP. NLP ada 36 subjek. 36 modul. Yang saya belajar 9 hari, 9 malam. Tapi saya punya share mungkin ada 3-4 dan termasuk yang ini. Ini saya panggil anchoring. Anchoring. Tahu anchor tak? Anchor. Macam sauh tu. Dia bila cakap seks, you dah ingat dah. Dia dah anchor dalam kepala you. Apa you nak buat? Bukan seks yang tu. Maksudnya, you nanti besok, minggu depan, tahun depan, you ingat seks. Oh, Cik Rosin dah cakap, EX is smile, eye contact, and excitement. Dia dah anchor dalam kepala you. Kalau you buat benda ni selalu, dia akan repeat. Teori psikologi mengatakan, if you do the same thing repeatedly, continuously, consistently for 31 times, for 31 days, it become habit. 21 kali kan? Contohnya, you nak bangun tiap-tiap hari pukul 4. Orang-orang berjaya selalu bangun pukul 4. Besok, try bangun pukul 4, continuously, consistently, selama 21 hari. Hari ke-2, automatic pukul 4 bangun. Siapa nak bangun subuh, yang lihat makan subuh tu, kosis sini, bangun pukul 6, dengan azan tu bangun, 21 kali dia akan jadi habit. So inilah dia part of NLP, saya nak cerita sikit. Sebenarnya benda-benda macam ni memerlukan latihan, memerlukan praktikal dan sebagainya. Saya cuba saya upaya dalam 1 hour ni untuk share dengan you what is anchoring about. Anchor saya taruh pertama kali adalah sex. So when you salam dengan dia punya client, make sure ada smile. Eye contact macam mana? Eye contact. Macam ni buat eye contact. Anis eye contact dengan eye? Takut. Alamak. Takut mencari. Itu jangan. So, eye contact ingat . Eye contact ni pun ada orang cakap bila kita smile, kita eye contact, dia ada type of smile. Dia ada smile yang genuine smile. Dia ada yang fake smile. Dia ada yang seductive smile. Maksudnya smile yang menggoda. Berapa saat ni? Berapa saat? Dia ada saat dia. Kalau genuine smile, smile yang tu berapa saat? How many second? 3 to 4 second is genuine smile. Anis, kalau I smile dekat you, 1, 2, itu genuine. Selalu genuine. Tapi kalau saya lebih, dia 5 saat lebih, dia jadi smile yang cuba untuk menggoda. Kalau I smile dekat
You contohnya, kira eh. Satu, dua. Ah, dah lari dah. Itu smile membeda. Ha? So, cuba practice smile yang betul-betul genuine. Sebab apa, you nak close deal, must be genuine. Kalau you cuba nak menggoda itu, itu saya tolak tepi. Itu saya tak ajar. Itu pandai-pandai sendiri. Eh? Dan ada eye contact dan excitement. Apa tu excitement? Excitement, excited. Excited lah. Ha? Kita nak jumpa klien kan? Mungkin ni adalah kita punya turning point in our career. Ha? So, kita kena bagi dia betul-betul excitement bila kita salam dengan dia. Eh? So, tolak tepi dulu. Kita pergi yang seterusnya. Eh? So, dalam kita communication, eh, when we communicate to our client, client is our target. Eh, can be in one person, can be in group, can be two or three. Eh, so, when we talk to them, we are the sender. Eh, kita ni pemberi maklumat. And the client become the receiver. And there's a medium. Sometimes we call them. Sometimes we call them to set appointment. Sometimes it's actually face to face. Sometimes during meeting. Whatever this occasion, is actually a wave. Dalam ni ada wave. Tengah-tengah ni ada satu getaran yang kita tak nampak. Ha? Anis, nampak tak getaran dalam ni? Tak nampak? Ha? Tak nampak kan? Ha. Tapi kita getaran ni, kita sebenarnya kita boleh manage. Ha? Itulah dia neuro-linguistic programming. So whatever this, bila kita buat sesuatu, eh, kita kadang-kadang kita tahu bahawa this is something yang you pernah dengar kan? Ha? 3V. Ha? 3V. I believe all of you have attended sales program, betul? Yes. Mungkin 5 kali, mungkin 10 kali, dah banyak kali dah. Eh? Mungkin you dah banyak, dah puas dah sales program. Tapi this is something yang memang ada dalam communication. Whereby we have verbal, vocal and visual. Verbal is only 7% because the impact is very minimum. Kalau you bercakap dengan orang, verbal sahaja tanpa vocal. Vocal is intonation. You cakap dengan orang lah, contohnya call orang kan. Ha? Cik, Encik Ahmad, saya ingin menjual unit trust. Unit trust ini adalah terbaru di mana saya rasa dia akan... So, itu adalah verbal. Tak ada intonation, tak ada expression, whereby itu sahaja. Macam kita buka radio lah, buka apa? Berita. Tak ada impact. Verbal pun tak ada. Kalau tengok punca berita sekarang, ada yang berdiri kan? Dulu tak ada, duduk je macam tu je kan? Kan dah ada yang berdiri. Because they want to improve the impact of communication. They have the verbal, they have the vocal, but they want to improve on visual because these two very important, very high impact. Vocal 38% and visual 55%. Visual paling penting, benda yang kita nampak. That's what pemberita sekarang dah ada dah. Ha? Saya pun mengajar juga orang apa di katib-katib baca khutbah. Kalau kita pergi dengan setengah masjid masa khutbah Jumaat, ada visual dah sekarang. Dah ada slide kan, presentation. Ah, tu khutbah saya ajar tu. Buat presentation kan supaya orang nampak, orang dengar, tak adalah orang. Masa kita baca khutbah tu kan. Biasa macam itulah selepas Jumaat kan. So itu benda yang kita kena improve. Vocal and visual kita kena improve. So this visual, this vocal is part of NLP. Because this is the impact on communication according to Albert Merhabain. Dah pernah benda lah, yang buat teori lah. Dia kata kan. So kita nak improve benda tu, kita ada what we call as verbal, vocal and visual. Visual, benda yang paling penting. What is visual? You nampak unit trust consultant yang belakang-belakang ni comel-comel ni kan? You look at them. Cuba tengok. They have the visual. Betul? Because, yeah, kalau you tengok grooming, I think up to date. Huh? Orang cakap, there's no second chance for first impression. This is visual. Huh? Dan orang rasa yang invest kalau saya sejuta, saya rasa macam tak ada kedekut sangat saya nak invest. Contohnya lah kan? Sebab saya nampak kepercayaan dekat situ. Sebab dia ada visual dekat situ. Then you must play your part in improving the visual and also vocal, tonasi kan. Beza tadi tak? You cakap tadi kan? Dengan satu lagi, Encik, kami ada fund baru bernama sekian-sekian, whereby according to the performance of the fund, it can contribute about 30% per annum or whatever lah. So benda tu nampak excitement, nampak unsur-unsur vocal, whereby it can be give more impact. So how to do that? Kita nampak visual, kadang-kadang kita tengok customer kan, macam-macam nampak dia punya body language. Kadang kita terang-terang tengok customer ni front, dia macam ni, maksud dia apa ni? Dia ada displeasure, dia ada fikir tempat unhappy about certain things. Kadang-kadang kita tengok dia smile, okay, dia smile, baguslah.
This is the things yang friendliness, dia happy. Ataupun dia kadang-kadang disbelief, dia tak percaya, kadang-kadang dia marah. Pelbagai visual yang kita nampak pada customer. Then we must play a role to make sure we can control this. Saya belum masuk NLP lagi ni. Ni cuba cerita pasal benda yang kita nampak. Rabbi, I want to make sure you can manage the wave. Tak sempat saya nak mengajar sebenarnya, tapi saya cepat laju kan supaya nampak apa point yang you boleh buat, besok pun boleh buat. So kita tengok. Dan banyak lagi body language yang kita tahu. Apa maksud glancing ni? Macam dia ada show interest. Bila kita explain about new fund, dia macam, oh dia tengah-tengah ni, this is, dia ada interest ni. Nak close apa? Tengok steady ke tak? Active listening, dia ada interest. Kadang-kadang dia kata tak suka, ataupun dia kata not open to change. Dia macam ni kan, macam saudara ni kan, janganlah freeze lah. Sandi kan, contohnya dia macam ada something, aku tak rasa, tak setuju lah, aku rasa aku punya marketing method lagi bagus lah, contoh. Dia macam tak setuju. Ataupun dia kata dalam hati lain ni, aku rasa public mutual lagi bagus daripada RHB. Contoh. So dia kata macam tu, kita tak tahu, because dia rasa not open to change and preparing to speak. Maybe nak tanya lagi lebih lanjut. So this body language is something like visual. So bila kita dah tahu body language ni, barulah kita nak tengok cerita pasal non-performing loan. Non-performing loan ni satu benda yang orang cakap masalah kepada bank lah. Saya mengajar bank macam mana nak collect loan, macam mana nak buat recovery, legal action dan sebagainya. So non-performing satu, boleh buka bank ni, boleh tutup kedai sebab kan NLP, NPL. Tapi NLP, saya buat benda ni, saya tengok, it's actually something like combination of everything, memories, attitude, value.